episode let me be your addiction. Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini aku nak buat video. So, assalamualaikum guys dan good morning. So, first korang subscribe dulu channel aku. Hari ini aku nak buat video pasal kawan aku minta tolong nak suruh sembuh clear dekat body EX5 warna biru pepsi. So, jom ke rumah kawan aku. Bye-bye. 2 hours later. So, aku dah sampai dekat garaj kawan aku, rumah kawan aku. Ni. Garaj. So, nak bancuh cak. Alright. So, ni nak bancuh clear. Weh, bancuh clear weh. Tinggal lah. Jeng. Iya, pada pot. Hai Baji. Come on YouTube. So, ni nak bancuh clear. Lengung apa? So ni body. Buat belah dalam dulu. So jom. Kenapa? Tiga layer. Okay.
Kau dah sejahat ke? Siap sembuh. Kita masuk clear. Ni tangki. Body. Dio Pepsi. So, thank you guys support. Jangan lupa subscribe dan tekan button like, share. Dan kalau ada nak tanya apa-apa, just komen kat bawah. Kalau sempat aku baca, aku akan balas komen korang. So, thank you guys.